Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Pushpa Bali. Oke, okay, hari ini kumpulan saya iaitu saya Muhammad Nur Adli bin Johari dan dua rakan saya iaitu Nur Hazwani binti Wahab dan juga Nurul Ashraf bin Nurul Akla. Oke, okay, hari ini kami bertiga akan membentangkan kepentingan unsur-unsur tradisi perlembagaan dalam menghadapi cabaran hubungan etnik di Malaysia. Okay, next. Okay, ini adalah isi kandungan yang apa yang kami akan bentangkan bentang nanti iaitu yang pertama adalah pengenalan, yang kedua unsur-unsur tradisi, yang ketiga cabaran, usaha dan kepentingan hubungan etnik di Malaysia melalui politik, sosial dan ekonomi. Dan yang terakhir sekali adalah penutup. Seterusnya. Ia adalah berkenaan pengenalan perlembagaan Yang pertama, saya ingin menyentuh perlembagaan ini adalah merupakan undang-undang tertinggi Yang menentukan bagaimana pemerintahan sebuah negara mesti dijalankan Tidak, tidak syak lagi, memang setiap negara perlunya ada perlembagaan Yang kedua, merupakan satu kontrak sosial semasa pengumpulan perlembagaan Kontrak sosial, apakah itu kontrak sosial? merupakan istilah yang digunakan dalam bidang falsafah, sains politik dan sosiologi bagi menjelaskan wujudnya persetujuan bersama secara sukarela di kalangan rakyat sesebuah negara berkaitan hak dan tanggungjawab. Dan yang ketiga, uh, perlembagaan ini adalah unsur tradisi yang telah wujud lama sebelum perlembagaan diwujudkan pada tahun 1957. Dan yang terakhir, adunan unsur-unsur yang terdapat dalam Sistem Pemerintahan Melayu Lama dan juga Penjajahan Inggeris. Itulah merupakan uh, maksud uh, Perlembagaan dan bagaimana Perlembagaan ini terhasil. Seterusnya. Okey, baiklah. Seterusnya, kita akan melihat kepada unsur-unsur tradisi yang terdapat dalam Perlembagaan. Yang pertama, kita ada Bahasa Kebangsaan iaitu Bahasa Melayu. Yang kedua, agama persekutuan. Yang ketiga, pemerintahan beraja. Keempat, kedudukan istimewa orang Melayu dan bumi putera Sabah dan Sarawak. Dan yang terakhir adalah kedudukan kaum lain. Seterusnya. Okey, seterusnya kita akan masuk kepada politik. Okey. Yang pertama iaitu cabaran, cabaran uh, bahasa kebangsaan melalui politik itu penggunaan bahasa kebahasaan dalam sidang parlimen. seperti yang uh, kita tahu sidang parlimen pada masa kini uh, terdapat banyak bahasa yang digunakan. Contohnya bahasa Inggeris dan bahasa-bahasa lainlah dicampur semua sekali. Contohnya mereka mencampur adukkan penggunaan bahasa dalam sidang parli parlimen seperti yang saya cakapkan tadi. Okey usaha yang usaha yang boleh kita lakukan iaitu menggunakan bahasa kebangsaan dalam sidang parlimen dan semasa berkempen itu kepada semua politik atau semua ahli-ahli politik perlulah menggunakan bahasa kebangsaan kita. Okay, kenapa kita kena gunakan bahasa kebangsaan kita? Ia, ia kerana ia akan menyebabkan orang ramai mudah faham dengan perkara yang dibahas atau sesatu benda yang mereka hendak sampaikanlah kepada kita. Ya contoh semasa mereka berkempen, apa yang tujuan mereka nak untuk negara ni, untuk bagi kepada negara kita. So kalau mereka menggunakan selain daripada bahasa kebangsaan kita mungkin tidak semua orang boleh dapat atau boleh faham dengan bahasa tersebut. Okay, seterusnya seterusnya adalah pemerintahan beraja. cabaran melalui pemerintahan beraja adalah menentukan perdana menteri di negara kita. Okey, usaha dia pula adalah dalam perlembagaan kita ah perkara yang 47 kelayakan menjadi ahli parlimen. So kat sini uh, raja perlu bijak lah atau raja perlu siasat terlebih dahulu ahli-ahli ahli ahli parlimen kita ini layak atau tidak untuk bertanding kerana kalau mereka mempunyai isu uh, mungkin ramai orang akan tidak bersetuju kerana uh, dengan dia bertanding kerana ia mungkin boleh menjejaskan imej negara kita. Okey. Kenapa uh, raja perlu uh, me melihat kelayakan ahli parlimen ini iaitu kerana pemimpin dapat membuat satu keputusan bijak dan adil seperti mana yang kita tahu pemimpin tu kita perlu dia perlu bijak dalam membuat satu keputusan untuk memajukan negara kita selain daripada itu dia juga perlu adil dalam membuat satu keputusan itu supaya semua orang mendapat hak yang sama rata lah tidak ada lebih kepada kaum kaum mana, -mana pun ya dan yang terakhir juga pemimpin dapat menjaga keharmonian negara dan uh, keharmonian negara ini kita boleh tunjuk kepada uh, orang atau negara-negara lain sebab menjadi contohlah uh, keharmonian negara kita yang baik. Okey dan yang terakhir sekali bagi politik next oh, seterusnya maafkan saya. Okey seterusnya adalah kedudukan kaum lain. Cabaran cabaran bagi kedudukan kaum lain ni adalah setiap kaum di Malaysia diwakili oleh parti politik masing-masing. Seperti mana kita tahu, kita ada banyak parti politik di negara kita iaitu PAS, UMNO, Pakatan Harapan dan lain-lain lagi lah. -lain -lain. Okey, cabaran yang kedua adalah suka menerima pemimpin dari kaum lain. Okey, kenapa mereka suka untuk menerima? Mungkin adalah ada isu-isu yang mereka telah lakukan dan mungkin mereka tidak uh, memilih parti tersebut dalam semasa berkempen tu masa undi, apa orang panggil uh, membuat membuat uh, pengundian lah mengundi semasa mengundi okey usaha yang kita boleh lakukan atau yang kita perlu lakukan iaitu memperingati peristiwa 13 Mei iaitu kemusnahan perpaduan kaum okey kat sini kalau kita memperingati peristiwa ini kita sudah pasti dah, atau kita sudah tahu apa yang kita kena buat di negara kita supaya perkara ini tidak di uh, diulangi lagi sebab ke kebusnahan perpaduan kaum ini boleh menjejaskan imej negara kita sendiri dan yang seterusnya adalah saling bertoleransi dan bersepadu dengan kaum lain iaitu kita sebagai uh, rakyat di Malaysia kita perlu saling membantulah tidak kira kaum atau agama yang berlainan supaya negara kita kekal harmoni dan mereka akan uh, menerima pemimpin kita sedia ada. Okey, kepentingan dia bagi kedudukan kaum lain ini, pemimpin tidak boleh untuk memerdekakan atau mengutamakan kaum sendiri dan parti sendiri. Okey, seperti mana kita tahu ketua pemimpin semestinya atau semestinya orang Melayu kan? Betul kan saya cakap? So, kat situ apabila dia dah menjadi ketua bagi parti itu dan dia telah Uh, memenangi uh, undian dan mendapat undian yang banyak, sudah tentu mereka, parti tersebut akan uh, memimpin negara kita lah. So, kat situ, apabila dia dah memimpin, dia perlu memastikan dia tidak pentingkan kaum dia sendiri sebab di negara kita berbagai kaum yang ada. So, dan yang terakhir, parti sendiri tu kira macam dia tak melebihkan parti dia. Sebagai contoh, parti dia macam, macam dia nak buat satu uh, program, dia hanya memilih orang-orang dalam parti dia sahaja untuk uh, hidupkan program tersebut, sedangkan kita boleh bergabung dengan parti yang lain untuk memeriahkan lagi sesuatu program. Dan yang terakhir, jika sesuatu tindakan diambil tanpa uh, mendapat kata sepakat oleh semua pihak, ia boleh menimbulkan perasaan yang kurang senang hati. Okay, kat sini di mana kalau pemimpin itu dia membuat satu keputusan dan dia tidak uh, uh, apa mendapat persetujuan dia persetujuan daripada orang ramai ia, uh, orang ramai akan berasa marah dan mungkin mereka akan membuat provokasi dan kat situ ia juga boleh menjejaskan perpaduan uh, kaum di negara kita atau hubungan etnik di negara kita serta ia juga boleh menjejaskan imej negara kita okey yang seterusnya Baiklah, aspek yang kedua kita akan melihat dari, bagi, dari segi aspek sosial iaitu perhubungan atau pemufakatan masyarakat di Malaysia yang berbagai kaum dalam membina hubungan etnik yang sejahtera. Dan seterusnya, kita akan melihat unsur yang pertama dalam dari aspek sosial iaitu bahasa kebangsaan. Berdasarkan dalam Perlembagaan perkutuan di bawah perkara 152 dalam kurungan satu menguatkasakan bahawa bahasa Malaysia dikatakan sebagai bahasa kebasaan persekutuan dan secara rasminya dan secara automatiknya menjadi bahasa perantaraan untuk digunakan dalam semua dalam semua aktiviti rasmi. Baiklah. Kita dilihat cabaran untuk cabaran dalam bahasa kebasaan dalam membina aspek sosial di negara Malaysia adalah yang pertama kita akan lihat sistem pendidikan yang tersendiri. Okey, contohnya, pelajar Cina yang menuntut di sekolah Cina akan menggunakan bahasa Mandarin sebagai bahasa perantaraan. Jadi, jika dilihat di sini, mereka tidak akan menggunakan bahasa kebahasaan iaitu bahasa Melayu untuk mereka berinteraksi dengan kaum mereka sendiri. Jadi, untuk mengatasi mengatasi masalah ini, mengatasi cabaran ini ialah kita melihat daripada perkara 160B dalam perlembagaan di mana dalam bahasa kebasaan akan mengatasi bahasa Inggeris ataupun bahasa mereka bahasa bahasa perantaraan mereka lah. Jadi mereka ini kita boleh usahakan di mana mereka perlu gunakan bahasa Melayu untuk berinteraksi atau aa, sekolah boleh pihak sekolah perlu menggunakan bahasa Melayu untuk mengajar mengajar anak murid yang berada di sekolah dengan menggunakan bahasa Melayu. Jadi mereka secara tidak langsung mereka akan memperkuatkan dan mereka akan memperkukuhkan lagi bahasa kebangsaan. Jadi kenapa pentingnya bahasa kebangsaan ini dalam aspek sosial? Yang pertama, dapat mempelajari pelbagai bahasa. Okey, jadi lihat di sini. kaum lain, selain daripada kaum Melayu, mereka dapat mempelajari pelbagai bahasa. Mereka dapat belajar dua bahasa. Contohnya seperti kaum Cina yang mereka yang menggunakan bahasa Mandarin, maka mereka secara langsung mereka boleh menggunakan bahasa Melayu untuk berinteraksi. Selanjutnya, kepentingan yang kedua, dapat mengembangkan penggunaan bahasa kebahasaan dalam bidang pendidikan maupun pentadbiran. Okay, kita dapat lihat bahasa kebahasaan ini dapat dikembangkan dalam... Bidang pendidikan bermaksud ini dalam bidang pendidikan dalam konteks pengajaran guru-guru boleh menggunakan bahasa kebahasaan iaitu bahasa Melayu untuk mengajar. Jadi untuk bagi mereka ingat bahawa bahasa kebahasaan ini adalah bahasa Melayu. Sebab bahasa kebahasaan juga boleh digunakan dalam urusan pentadbiran untuk menguruskan segala aktiviti-aktiviti rasmi. Dan kepentingan yang ketiga ialah dapat berinteraksi dengan pelbagai kaum. Ha, dengan menggunakan bahasa kebangsaan ini, mereka dapat mengukuhkan lagi hubungan mereka, ukuh lagi perpaduan mereka antara pelbagai kaum. Dan seterusnya, kita lihat kepada unsur yang kedua iaitu agama dan agama persekutuan. Dalam agama persekutuan, dalam perlembagaan, perkara ketiga menjelaskan bahawa agama Islam ni ialah agama rasmi bagi persekutuan. Tetapi agama-agama lain juga boleh diamalkan dengan bebas mengikut perkara sebelas. Maksud di sini, walaupun agama rasmi di Malaysia ni agama Islam tetapi kaum lain ataupun agama lain boleh menganut mengikut agama mereka sendiri. Jadi cabaran, cabaran agama persekutuan membina etnik itu mempunyai agama yang berlainan. Okey, kalau kita lihat di Malaysia ada banyak agama seperti agama Islam, agama Buddha, agama Hindu dan sebagainya. Jadi perbezaan apa perbezaan agama boleh menyebabkan mereka berlakunya mudahnya berlakunya konflik dalam perhubungan kerana berbeza pendapat dan persefahaman. Okey. Jadi bila mereka um, ada agama mereka sendiri, maka mereka akan mudahnya terjadinya konflik atau mudahnya berlakunya perselisihan faham antara kaum kerana mereka akan percaya mengikut agama mereka sendiri. Jadi usaha untuk menangani cabaran agama ini ialah kita akan melihat berdasarkan perlembagaan iaitu perkara 11 kebebasan dalam menganut agama. Kebebasan ini dapat dilihat mengamalkan ajaran agama lain dalam mana-mana bahagian persekutuan serta beberapa peruntukan pencanggahan yang berkaitan. Jadi okay, sini maksudnya agama lain boleh bebas menganut seperti saya kata dia agama lain boleh bebas menganut tetapi pada yang sama uh, pencanggahan apa uh, dan pada yang sama mereka tidak perlu tidak boleh bercanggah dengan agama yang ditetapkan dalam Malaysia. Seterusnya dalam usaha seterusnya iaitu menerima perbezaan antara agama. Di okay, sini setiap kaum, setiap agama perlu menerima perbezaan antara, antara agama. Mereka perlu faham. Setiap agama, setiap agama perlu uh, dihormati. Perlu di uh, perlu dihormatilah untuk mengelakkan berlaku perselisihan. Ataupun untuk mengelakkan berlaku pergelutan. Okey, jadi kenapa pentingnya agama perkesekutuan dalam unsur-unsur tradisi ni? Pertama, unsur ia merupakan unsur yang penting dalam proses pembangunan negara. Jadi, kalau tak ada agama dalam persekutuan itu, maka aa, pembangunan sebuah negara itu tidak akan lengkap atau tidak akan menjadi sebuah negara yang aman dan makmur. Dan seterusnya, pembentukan rakyat yang bersatu padu dengan ada dengan adanya agama persekutuan ini dapat mem, membentukkan lagi aa, rakyat yang saling bersatu padu. Maksudnya yang saling merapatkan lagi, ukhwah mereka, hubu hubungan silaturahim mereka. Ya, nah, seterusnya. Okay. So yang ketiga kita akan lihat dari segi pemerintahan beraja. Pemerintahan beraja ialah di mana uh, terdapat sistem-sistem raja di negara kita. Seperti ada yang di Pertuan Agong, ada Perdana Menteri, ada dalam dalam hal-hal negeri sendiri. Okey, cabaran pemerintahan beraja dalam aspek sosial iaitu kebanyakan rakyat akan mempersoalkan peranan sultan atau raja dalam pemerintahan beraja di sosial. Okey, cabaran ini sangat memberi impak besar kerana kalau cabaran ini misalnya sekiranya rakyat tak ada tak ada jiwa dalam dalam diri mereka tentang pemerintahan beraja, maka mungkin mereka akan sesenang wenangnya akan menyerang uh, sultan atau raja kerana tidak berperanan dalam mentadbir sebuah negara itu. Jadi untuk untuk mengatasi itu mereka perlu rujuk semula kepada aspek rupa negara kita iaitu rukun negara yang kedua iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Mereka perlu merujuk uh, rukun negara itu kerana walau apa pun juga rakyat perlu bersetia, perlu taat kepada raja dan perlembagaan negara sendiri kenapa pentingnya pemerintahan beraja ni adalah untuk yang pertama, untuk menjamin kestabilan negara. Jadi sekiranya tak ada pemerintahan beraja ni, maka negara tidak akan stabil lah. dengan adanya sistem raja yang bersistematik, dengan teratur, maka kestabilan negara akan lebih teratur, bersistematik semua. Ya, kepentingan dia untuk memastikan negara berdaulat, makmur dan sejahtera. Okey dengan adanya sistem pemerintahan beraja ni, sebuah negara itu akan mencapai negara yang berdaulat dan dapat meningkatkan secara tidak langsung dapat meningkatkan taat setia rakyat, raja dan negara. Jadi pentingnya pemerintahan beraja ni mereka dapat menjadikan sebuah negara itu dapat menjadikan sebuah hubungan sosial itu bekerjasama dalam membina membentuk sebuah negara yang aman dan makmur. Baiklah. Ya saya serahkan kepada Nur Ashraf. Okey, Terima kasih kepada Nur Hazwani. Jadi kita akan masuk kepada aspek yang ketiga iaitu ekonomi. Kita akan melihat bagaimana unsur-unsur perlembagaan akan direalisasikan melalui dalam aspek ekonomi. Sedikit kata-kata daripada Soekarno, untuk membangunkan negara yang demokratis maka satu ekonomi yang merdeka harus dibangunkan. Yang pertama, unsur yang akan disentuh adalah berkaitan dengan kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putra Sabah dan Sarawak. Cabaran yang kita boleh lihat untuk merealisasikan unsur ni adalah berkaitan dengan de dominasi sektor ekonomi iaitu jurang yang luas dari segi penguasaan ekonomi dan ketidakseimbangan pendapatan. Contohnya yang saya boleh beri Penguasaan ekonomi memperlihatkan jurang yang luar bagi setiap etnik. Majoriti kaum Melayu menguasai sektor pertanian yang memerlukan banyak tenaga sumber manusia dan berteknologi rendah. Bagi kaum Cina yang umumnya menguasai uh, sektor yang lebih maju seperti perniagaan, perdagangan dan penggunaan teknologi moden. Manakala kaum India pula banyak terlibat dalam perladangan di estes getah dan juga kelapa sawit. Pernyataan di sini sudah membolehkan kita membuat satu kesimpulan iaitu terdapatnya jurang pendapatan yang begitu ketara dan tidak seimbang dalam ekonomi negara Malaysia. Jadi bagi uh, membantras pernyataan ini kita perlu menggiatkan usaha berdasarkan perlembagaan perkara 153 iaitu melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan anak negeri mana-mana antara negeri Sabah dan juga Sarawak. Sebagai contoh, kat sini kita akan beri bantuan daripada kerajaan kepada orang-orang Melayu supaya tidak ketinggalan jauh bersama dengan kaum-kaum lain supaya ekonomi di antara setiap kaum lebih stabil. Sebagai contoh, usaha yang dilakukan oleh kerajaan dengan melancarkan satu program yang namanya Farma di mana bantuan kepada petani-petani Melayu untuk lebih moden dengan memberinya jentera-jentera moden lebih canggih supaya orang Melayu ni tidak ketinggalan jauh dengan kaum-kaum lain dan juga usaha yang seterusnya iaitu kuota kemasukan dalam sektor awam dan kemudahan untuk mendapatkan lesen serta permit perniagaan lebih mudah dekat sini kita boleh katakan adanya had untuk kaum India, kaum Cina dan juga kaum Melayu supaya berlakunya keseimbangan daripada, daripada segi penglibatan oleh setiap kaum dalam sektor ekonomi. Dan ini semua penting kerana apa? Orang Melayu tidak ketinggalan jauh, terlalu jauh ataupun dipinggirkan. Yang kedua, untuk mengimbangi kerudukan ekonomi dalam negara dan yang ketiga, menjamin kestabilan ekonomi. Itu dia unsur yang pertama kita akan bergerak kepada unsur yang kedua berkaitan pemerintahan beraja. Kenapakah pemerintahan beraja ini terlibat dalam aspek uh, ekonomi? Kita lihat pada cabaran yang pertama iaitu penentuan hak. Saya nyatakan di sini ialah pemilikan ke atas sebuah aset ataupun rizab negara. Contohnya, pembelakan haram kini yang kian berlaku, uh, kian berlaku di negara kita dan juga perampasan rizab uh, sebuah apa tu Uh, Rizab satu kaum dirampas oleh kaum yang lain uh, kita lihat dengan contoh yang belah sebagai contoh di kawasan negeri Pahang kawasan pembalakan yang kian membangun uh, kita tidak tahu si, uh, dari mana datangnya punca siapakah yang meluluskan uh, pembalakan haram di kawasan tersebut sedangkan itu adalah rizab negara tidak boleh disentuh oleh mana-mana pihak. Jadi sepatutnya pemerintahan beraji ini berkuasa dalam ekonomi dari segi yang telah saya nyatakan tadi ialah penguasa, melalui perkara 153 kuasa diberikan ke atas yang dipertua dipertuan agung di bawah perlembagaan dan undang-undang persekutuan di sini saya nyatakan kerana apa yang dipertua agung uh, mempunyai kuasa untuk memberikan hak uh, ke atas sesatu individu pemberian rizab dan perlulusan namun begitu harus mengikuti undang-undang perlembagaan dan yang kedua perlepasan lesen yang harus diminta dan dipersetujui oleh Yang di-Pertuan Agong perkara ini harus diikuti ataupun uh, senang cerita protokol untuk melakukan uh, pembalakan ataupun apa-apa pekerjaan uh, yang berkaitan dengan uh, rizab negara perlu diminta kepada Yang di-Pertuan Agong. Perkara ini penting kerana apa yang pertama untuk menjamin hak mutlak setiap etnik terjamin tidak berlakunya perampasan dan juga perebutan. Dan yang terakhir menjamin keamanan negara Malaysia. Itu dia unsur yang kedua. Kita akan pergi kepada unsur yang ketiga dalam aspek ekonomi iaitu saya menyentuh berkaitan bahasa kebangsaan. Cabaran yang dihadapi dalam uh, merealisasikan unsur Uh, bahasa kebangsaan dalam aspek ekonomi iaitu perbezaan pekerjaan iaitu menghalang interaksi yang lebih kerap antara satu sama lain antara pekerja dan juga pekerja yang kedua interaksi berlaku di kalangan etnik yang sama sahaja sebagai contoh saya berikan kat situ uh, semasa berusaha jual beli jikalau orang Melayu untuk membeli sesuatu barang kepada orang Cina Uh, tidak, perlulah menggunakan bahasa kebangsaan ataupun lebih mudah menggunakan bahasa Melayu untuk berinteraksi. Uh, mana kata kalau menggunakan bahasa uh, Cina, namun uh, orang Melayu tersebut tidak faham tentang apa yang diperkatakan oleh penjual Cina tersebut akan berlakunya salah faham dan uh, pengelisan kontrak ataupun surat menyurat. Sebagai contoh, uh, kita memberikan uh, notis ataupun pemberitahuan kepada pekerja-pekerja majikan kepada pekerja majikan mengeluarkan surat dalam bahasa Cina. Mana kata pekerja dalam bahasa Melayu kurang faham ataupun tidak akan faham langsung notis yang dikeluarkan oleh majikan. Jadi untuk a uh, membanteras ataupun uh, mengharungi cabaran yang dihadapi uh, kita perlulah memartabatkan bahasa Melayu iaitu dengan menggunakan bahasa ibunda sebagai bahasa perantaraan dari Uh, semasa berkomunikasi dan yang kedua menetapkan penggunaan bahasa dalam sesuatu perkara sebagai contoh Waktunya sesi masyarakat uh, dan juga pemberian maklumat, surat menyurat dan sebagainya Kenapa pentingnya bahasa kebangsaan digunakan uh, dalam aspek ekonomi ini ialah untuk mewujudkan semangat kekitaan yang kukuh Kekitaan maksud di sini bersama-sama tidak mengira etnik Yang kedua menjadi alat perpaduan dan yang terakhir simbol kebanggaan dalam kalangan penduduk negara dan yang terakhir saya rasa agama rasmi. Saya menyentuhkan agama rasmi dalam uh, aspek ekonomi yang pertama kita boleh lihat uh, cabaran yang dihadapi untuk merealisasikan uh, unsur agama rasmi dalam Aspek ekonomi yang pertama, zakat. Masyarakat ataupun kaum-kaum lain mempertikaikan hak pemberian zakat terhadap kaum yang beragama Islam sahaja. Dan juga pembayaran zakat. Kalau kat sini kita boleh lihat, jika orang, orang Islam yang membayar zakat, cukainya atau uh, cukai dari segi pembayaran cukai kepada kerajaan dikurangkan. Dan juga hukum. Hukum yang saya sentuh kat sini berkaitan dengan memasukkan perkara yang haram dalam industri pemakanan dan yang kedua melibatkan unsur riba dalam urusan jual beli. Dekat sini kita akan lihat usaha-usaha pihak kerajaan dalam membanteras Uh, perkara tersebut untuk merealisasikan uh, unsur agama rasmi ini dalam aspek ekonomi yang pertama myway iaitu Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan memberikan pendedahan asas kepada masyarakat berkaitan uh, zakat tidak mengira kaum supaya memberikan pendedahan kepada mereka kenapa manusia uh, Islam sahaja yang mendapatkan zakat kenapa uh, zakat apa tu pembayaran cukai dikurangkan bagi mereka yang membayar zakat dan yang kedua JAKIM Jabatan Agama Kemajuan Islam Malaysia memantau membuat tinjauan ke atas perjanjian persijilan halal Malaysia ataupun halal certification Uh, untuk mereka yang dalam industri pemakanan ini dan kenapa ianya perlu diusahakan kepentingan yang ada di sini ialah untuk membendung kemiskinan dalam kalangan kelompok etnik tertentu. Yang kedua untuk menjamin kesejahteraan dan kemamuran agama masing-masing uh, dalam perkara yang telah pun disebutkan oleh Hazwani ini iaitu Malaysia uh, merupakan negara yang uh, mempunyai kebebasan beragama. Dan yang terakhir untuk merealisasikan hak kebebasan beragama dengan cara menghormati agama masing-masing. Jadi itu sahaja, saya serahkan penutup kepada Nur Hazwani semula. Baiklah, okey penutup di mana lihat perlembagaan ini adalah salah satu undang-undang yang mengandungi peraturan atau yang mengandungi peraturan uh, turutlah yang mengendungi, yang boleh dikuasakan atau prinsip asas yang boleh mengasaskan sistem pemerintahan seperti yang termaktub dalam perlembagaan. Jadi perasaan perlembagaan ini telah banyak membawa kebaikan, banyak membawa uh, manfaat kepada negara secara amnya dan, dan secara tidak langsung khusus kepada rakyatlah. Semestinya dengan perlembagaan ini, dengan perlembagaan ini juga. Setelah menggariskan kebebasan dan hak asasi warganegara, jadi wa, warganegara ini bebas untuk bersuara, bebas untuk memiliki harta dan bebas untuk beragama mengikut agama yang mereka ingin mengaduirlah. Dengan peruntukan tersebut, lembagaan dapat menjamin keselamatan dan keamanan melalui undang-undang yang digariskan dengan lebih jelas. Jadi uh, pendek kata uh, secara keseluruhannya adalah pelbagai ini sistem pelbagai ini adalah kunci kepada masyarakat pelbagai kaum di Malaysia kerana dia dapat memelihara serta dapat mengekalkan keharmonian dan perpaduan kaum bagi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara Malaysia itu sendiri. Dengan itu, ini sahaja daripada kumpulan kami dalam membentangkan unsur-unsur kepentingan, unsur-unsur tradisi dalam hubungan etnik. Sekian, terima kasih.